MCO, movement control here in Malaysia. And hopefully by this MCO, we able to control the virus get spread to everyone. Just hopefully. And right now, just you probably wonder what I'm doing. I am heading to do some work spot check, building spot check actually, you know. And I take this opportunity to going out and do some shopping, household shopping. Yeah, that's it. Check it out. You gave me. It was July. You said we'll be better, but I don't know why. I should be so lonely when I close my eyes. And you're mine. Dah tutup kah? Ha? Dah set lagi kah? Masih kah? Set lagi penjual kah? Dia orang stop pukul 2. Alamak. Kalau nak beli sayur pagi lah, pukul 9, pukul 10. Pukul 9, pukul 10? Haa, pukul 2 dia tutup. Besok ada lah sayur semua. Saya lagi orang stok lah. Ada lah. Aduh. Pukul 2 lah, pukul 2. So, pukul 9 sampai pukul 2? Tidak, dia pagi awal, pukul 6, pukul 7 memang ada. Okey. Pukul 6 memang start. Ya. Ni berdiri kat sini sampai jam 2. Jam 12 dah balik rumah. So guys, I've been here. I thought it closed at 3. But now it seems like everyone is closed. So I couldn't get anything instead of this banana. Oh, closed. So what I need is do I need something here? Claro. Yes, this thing. I need this. Bread. Oh, they have banana here. It's okay. Already bought it there.
senyum. Alah, tak nampak. Tutup kedua tutup tapi dia jenarak dia tahu sama air tutup tu mari melayu nak ni merulik tu tak tahu eh ya bula ya bula mana tu mana kau main ni bula. Oh, thanks. Di ini nak pun. Dah lama. Dia nak rigi. Dia kira. Dia nak rigi. Dia rigi tu nak kena. Ulah, baru aku nak minyak. Dia nak menangkut, menangkut. Tit! Mampu lebih tinggi balik, Tit! Kena siap ada suhu. Kena siap ada suhu? Kena perai dah.